Hai tuan-tuan dan puan, hari ni kami nak bawakan satu merchandise terbaru daripada YouTube channel Wan Rizwan, Rise biasa. Tuan-tuan dan puan, kepada yang berminat boleh terus kontak kami, okey? Dan support daripada tuan-tuan dan puan akan menyebabkan kami lebih bersemangat untuk membuat video baru kami setiap hari selepas ini. Okey? Tuan-tuan dan puan, stay tune dengan YouTube channel kami untuk lebih banyak giveaway. Jom kita tengok video kita hari ini. Okey, dan di sini kita ada, boleh lihat Furious One, okey, untuk Dream. Dia punya racing valve 26-31mm. Okey, baru-baru ni pun ini memang famous beli kat kita. So memang terima kasih kerana order dengan kita. Dan nampak tak tu bosku, hari ni ada lagi order racing valve ni. Dan di sini kita ada Wave 125. Okey, spring clutch bersertakan dengan clutch plate brand Tobaki. Dan ini pun order daripada Shopee kita. So ini antara barang yang famous yang banyak orang order sekarang ni So korang pun kena grab dah beli dengan kita. Okey, dan di sini kita ada 60mm, okey. 60mm Legenda 115. Okey, brand Espada. Okey, so kepada yang order kat kita tu, terima kasih. Okey, ini saiz besar. Okey, SRL110 60mm yang order dekat Shopee kita. Dan di sini kita ada lagi, okey, Block Racing B dan Block Racing B. Okey, Honda EX5 Dream 53mm bersertakan dengan gasket top set Apple 53mm. So terima kasih order kat kita. Dan kepada sesiapa yang tak tahu, sekarang ni dia dah pakai piston Sonic, okey. Okey, racing B dah tukar dan korang kena take note lah. Ini bukan piston yang dulu. Dan di sini kita ada, okey, Block Racing 53mm EX5, okey. Ini EX5 punya. Dan di sini kita ada Carburetor Wave 125 22mm. Okey, alloy slide boleh tengok kat situ. Dan bersertakan dengan, okey, valve spring EX5 brand Racing B dan juga high speed S4 cam EX5. Dan di sini kita ada, okey, kat bawah tu korang boleh lihat gasket top set EX5 ni Dan di bawah ni, okey, korang boleh lihat semua sekali lah. So ini order dengan kita. So terima kasih kerana support dan beli barangnya daripada kita, okey. Thank you bosku-bosku sekalian. Okey guys, kat sini kita ada Block Racing 65mm brand Espada untuk Kriss bersertakan dengan gasket Apple 63mm. Okey, dan juga copper 65mm kat sini. So ini order dekat Shopee kita. Okey, terima kasih bosku. Dan di sini kita ada racing bearing EX5 Dream Okey, brand Cozy. Okey, ini pun order pada Shopee kita. Okey, terima kasih bosku kerana order. Dan di sini kita ada CDI Espada EX5. Okey, dia racing dan bersertakan dengan Umar Racing, plug coil non FI dan juga NGKG power.
Okay, ini pun order daripada Shopee kita. Terima kasih bosku. Okay, dan di sini kita ada clutch plate 3-in-1 Racing B. Okay, untuk Kriss 110. Okay, 3-in-1 boleh lihat situ clutch plate. Okay, spring clutch dan juga gasket lah. So ni order daripada Shopee kita. Terima kasih bosku. Okay guys, dan sini kita ada YAMAHA spring valve untuk SRL110. Okay, ini order daripada Shopee kita.